Hai hampa, assalamualaikum. Okay, so lens Bella, siapa yang beli, dia main macam ni lah. Ha, ni yang baru Bella baru nak buka. Sebab Bella punya dah 3 bulan, Bella akan tukar-tukar lah. Selalu 2 bulan lebih pun Bella tukar lah. Okay, tengok. Okay, so ni lens Bella. Okay, ada BP kat situ. Okay, so kita buka je ikut ni, ikut anak panah. Ha, buka je, dia ada steril kat sini. Okay, buka macam tu. Jaga nak takut luka tangan lah macam tu. Okay, buka. Lepas tu, boleh rendam dengan air ni lah. Air apa tau panggil. Multi-purpose solution ni aku tak tahu lah. Okay, Bella bubuh air tu dekat dalam ni dah. So, kita masukkan dekat dalam. Ha, dia kena bezakan kiri kanan lah. Jangan duduk tukar-tukar pulak. Lah ke apa tau? Malam ke siang? Kau lah dah. Okay, so Bella pakai lens. Okay, so Bella pakai Code Natural Brown. Okay, Natural Brown. Dan Syed Bella terima kasih. Saat ampun lah Bella baru nak pakai lens. Okay, lens Bella pakai Natural Brown. Natural Brown cantik gila ampun. Sorry lah suara Bella tak apa-apa nak ni sangat. Bella sakit tekuk. Sekejap lagi nak kena pergi klinik. Mari pergi dah hari ni nak pergi. Okay, jom kita nak make up. Okay, first kita kena spray. Okay, Bella spray dulu. Muka Bella menggunakan Crescent X Bella Pak Spray. So, Bella nak spray dulu. Okay, menggunakan setting spray Bella ni. Okay, nama je setting spray. Dia boleh pakai sebelum dan selepas make up. Nak jadi ukasha, ha? Jadi ukasha dah agak-agak. Okay, takut jadi remis hak pula aku. Okay, so Bella spray dulu. Menggunakan spray Bella ni, setting spray Bella. Okay, setting spray Bella ni dia boleh melembapkan kulit kita tu. Ya Allah, dia jadi lembap lah. Sebab dia ada Purosalmos SS dekat dalam yang boleh membantu untuk melembapkan kulit selama 24 jam. Ya Allah, weh, lembap kulit. Dan bila hampa make up ni, sekejap lagi hampa pakai mask apa semua tak kotak muka. Hampa tengok Bella dah buat live lepas Bella dah make up apa semua pun duk elok lagi. Ha, okay, Bella bagi lembap kulit Bella lah. Kita bagi lembab, bagi dia lembut itu ha. Tu satgi mekap tadi dia lekat elok lah. Putrajaya ada tekan link Allah. Dia lembab tu lah. Gelok pula. Okey, nampak? Dia lembabkan kulit kita. Okey, siap dah yang tu barulah kita pakai sunblock. Barulah kita pakai sunblock daripada EWE. Bella memang pakai hak ni je nah. Ha, memang pakai hak ni. Memang syok hangpa tengok beza dia. Setting spray tak make up pun kat dia ni spray. Memang setting spray Bella kalau tak make up pun boleh pakai hangpa. Memang syok. Hello. Okey. So Bella pakai sunblock. Siang-siang kena pakai sunblock hampa. Kita nak hindarkan kulit daripada sinaran UVA. UVA dengan UVB. Pakcik hang kata. Pakcik hang kata pula dah. Pakcik hang masuk main habak kata pakai sunblock. So kita letak saja sunblock satu muka. Bella pakai EWE ni hampa cerita bagi kat hampa. Kena pakai. Kadang mereka duk tanya Bella ni kata ni. Mereka kata sunblock tu penting kata. Kau saja je nak pakai nak bagi segok kalu tu. Duh. Dia nak bagi kulit kita tu lindung kulit kita tu daripada UVA, UVB makcik oi. Kadang makcik kata UVA, UVB tu duduk mana dia. Menegar tak mana. Ni UVA, UVB tu hak duduk dalam matahari ni makcik pakcik oi. Dia duduk dalam matahari tu bila dia keluar kot cahaya sinaran dia tu kena kalu perak di muka kita tu kata okey kena di muka kita tu kata habis terap habis hak duk jaga lama ni segak terap habis sebab apa bila kena kat kulit kita dia jadi burn tak ada dia jadi bengkang ubi sebelah hitam sebelah sini hitam sini cerah tu ha itulah dia burn dia burnkan kulit kita siapa dia yang nak PPLKN PLKN pelah otak aku. Ni nak pi latihan rela kau. Duk menega cok pisang tepi jalan kau macam-macam lah kita ni kan. Hangat kena macam-macam. Kena pakai. Ni tudung pakai sunblock sekali dah. Kena pakai sunblock. Baru dia boleh lindung kulit kita ni kata. Baru dia boleh lindung kulit kita. Nampak dia jadi cerah sikit pakai sunblock dia tu. Ya. UVA, UVB ni bukan cerah-ceragat hampa kok dia ni. UVA, UVB ni benda yang kita tak mau sebenarnya. Bila kena kat kulit, dia boleh naik jeragat, naik apa orang panggil kedut-kedut. Jadi, bila kena kat kulit saja dia akan naik, orang panggil apa, dia akan naik ni lah. Sunburn lah, naik jeragat lah apa. Sebab tu kena jaga masa muda ni makcik. Kadang makcik kata, memang muka makcik ni naik jeragat dah, kena pakai dah. Lagilah kena pakai makcik. Sebab benda duk ada dah di muka, dia akan jadi lagi teruk makcik. Okay, so kita letak. Kita letak je. Suara Bella dah okey dah tu. Hilang batuk dah kot. Sakit juga tapi Bella ni jenis tahan. Tak ada apa lah. Okey. Tu. Tu. Pakai sunblock dah tu. Jadi dia akan lindung dah. Akak dah memang jatuh cinta bawa perfume Bella. Terima kasih. Pakai lens Bella pun. Kata puji mata lawak Allah. Terima kasih.
Ya, UVA lama-lama boleh dikanser kulit, betul. Sebab tu kena pakai sunblock. Ha, sunblock Bella memang pakai EWE sebab dia boleh jadi sebagai primer juga. EWE memang sangat best nampak, faham tak? Okay. Ha. Dia boleh melembutkan kulit sekali dan juga jadi primer. Buat sebagai primer, tak payah beli primer dah. Dia sunblock sekali primer. Ha. Okay, jom kita buat kening. Ha, kening hari ni kita nak gunakan CPG Puna Brow Wax. Siapa tak biasa tengok, comel RM19 je, kecil je. Ha, kecil je. Oh, wah, lawan cahaya cap bungkuk apa tak. Okay, tengok. Ha, kecil je, comel. Okay, ambil je wax dia ni, RM19 je wax dia. Kerah perut duk gelak. Ha. Jangan duk keras sangat, keras tuan-tuan. Okay, so kita tolak je kening kita nak bagi dia naik acak-acak sikit. Ha, biar dia pacak sikit dah. Ha, main lorak siam pak dah. Itulah kata. Perfume Bella Park ready stock. Perfume ni nak keluar dia. Perfume ni nak cerita kat hampa. Tak pakai tak boleh deh. Duk tak boleh. Kena wangi lah. Sagi laki balik mari nu. Laki balik mari nu. Bau nak kau bini wangi-wangi lah. Letak sini. Okey, tolak kita punya kening. Kita punya kening ni tolak menggunakan wax daripada CPG. Ha, wax CPG deh. Wax CPG kena pakai. Syok pakai dia. RM19 sahaja satu nah. Simpan takut jatuh. Tengok sedih dengar Bella cakap dandan ceria. Awak sedih bersepa. Jangan bersedih. Ha, latazan. Kenapa bersedih? Jangan bersedih. Jangan. Kalau bersedih tu tak apalah, biasalah nah. Tapi sat-sat sudah jangan lama-lama. Kita kena ceria-ceria. Bella pun ada juga malas-malas tengok duk tak duk jadi down. Duk tak duk dia gila. Ha, dia main angin sekumkus tu dia gila sat. Okay, so tunggu sat bagi dia kering. Jangan duk bubuh lalu. Kita ni kalau kata nak bagi seronok hidup ni ceria, pagi-pagi tu spray minyak wangi siap-siap dah. Buh dia ketiak belakang tengkok, belakang tumit bubuh. Bella pakai kot bel lah. Ya Allah, wangi lah. Wangi nak mampu sat duk jauh sikit terkejut tengok. Umur duk jauh terkejut nampak celanun pun dah. Okay, buh minyak wangi, buh dia ketiak, buh ni tengkok ni ha. Kadang laki sat gitu tak duk sat gitu dia cekek ke apa. Okay, buh kat tangan sikit ha, tangan tu. Ha, tu tenyeh-tenyeh. Dia patutnya tak boleh tenyeh sangat dekat tangan ni, tapi Bella biasa dah nak tenyeh juga. Dia 90% pati hampa. Ha, 90% pati. Sebab tu perfume Bella ni tahan lama. Dia 3 sekali hampa dapat. 3 hampa dapat satu kotak 3. Ha, 3 botol. Nah, siapa tak beli rugi lah. Memang wangi nak mampu. Okey, Bella pakai daripada CPG. Okey, CPG punya RM29 je. Okey. Terbuat ke ni pacak ke ni apa? Bella semalam pergi Tesco, budak-budak boleh masuk tak? Boleh. Okey, Bella buat straight macam ni sebab ke ni Ukasha dia tak terlampau bengkok sangat. Bella buat elok. Apa tengok dah kening Ukasha. Dia straight je. Kening dia tak ni sangat, tak bengkok sangat. Bella buat ikut dia. Kita buat ikut dia. Tu. Ejen minyak wangi dia ialah satu Malaysia ada. Kah dapatkan sekarang RM3.59. Ya Allah, wangi nak mampu, tahan lama lah. Okey, kita buat macam ni. Ha, apa tiru Bella buat? Ha, tarik. Okey, tarik tangan ni sampai setengah je. Tu. Kening Ukasha Sandro. Ha, rasa ha ada tak? Ha? Bella, macam mana? Ya, betul. Siapa nak edit ejen boleh juga. Sejar cahaya. Ano Shifa. Okey, lepas tu Bella lalu belah depan. Macam tu. Slow. Kening kita dah pacak elok dah, letak CPG wax. Lepas tu kita letak CPG punya eyebrow gel pula. So, siap dah yang tu. Okey, Bella pakai CPG lah. Bella akan tolak belah depan. Okey, Bella akan tolak. Oh Allah, dia keluar iklan pun dah hampa weh. Lah lagu dah. Okey. Ya. Ya betul-betul. Ada setengah more dia pun tak sempat nak baca. Juga Bella pun macam je. WhatsApp nak beli barang tak balas pun tunggu sat Kak Nah. Sebab banyak orang WhatsApp hampa. Bella dua orang je dengan Dekno duk balas WhatsApp ni. Hak-hak untuk ni lah. Hak untuk barang makeup ni. Kalau perfume cepatlah sikit sebab perfume ni ramai kan. Hak barang makeup-makeup ni Bella dengan Dekno. Ha? Buat budak-budak ni duk tak duk. Anak Bella. Harga stokis berapa? Tekan link kat bawah kita bagi nombor ejen. Ataupun boleh je WhatsApp ejen-ejen. Faham ada ejen ada. Okay, so Bella tolak sikit nak bagi ni. Ha, kening Ukasha pun. Eh. Tak tahulah kening Ukasha kau jadi kening pun ni. Eh. Okay, tolak. Awak adik. Pimen kat situ, pimen kat sana. Mama tak boleh nak ni.
Okey, Bella tolak macam tu. Ha, memang lah ni nampak pelik apa tu Ustaz. Sebab Bella nak pergi kat klinik Ukasha, Bella tengok tadi dia sampai depan ni tau, dia punya color dia tu. Jadi tapi tak apa, jangan risau, satgi dia akan nampak natural. Memang lah ni nampak pelik hangpa tengok satgi. Kalau kata kita concealer satgi dandai elok percayalah. Selalu terlepas lah Bella, ya ke? Okey, so Bella akan pakai concealer. Concealer daripada Anas Kosmetik. Okey, concealer Anas Kosmetik kod sen lah Bella pakai untuk kening. Okey, Bella akan tutup, nampak tak kita ada apa tu? Tu. Ha, kita ada bulu-bulu kan, kita tutup. Ha, tutup pakai concealer. Okey, kita pakai kod sen untuk kening. Ha, kita nak tutup sikit-sikit bagi nampak kemas je. Okey, brush Bella pakai daripada Okaya. Brush Okaya memang best. RM19 je brush concealer kening ni. Okey, lepas tu Bella akan conceal nak bagi dia rapat. Dia kecil je. Yang mana yang Bella tak balas lagi tu, tunggu sat hangpa lah. Sat lagi Bella minta dia nak balas cepat mungkin. Nak wax Bella boleh cari dekat CPG. Bella tak jual kot barang CPG. Cari CPG punya seller. Ada CPG satu Malaysia ada seller dia kot. Lama tak tengok lah Bella. Ya kau buat pasal apa? Pasal apa hangpa? Okay, so Bella akan blend dia. Okay, Bella pakai Anas ni lah, kod sen. Anas concealer, kod sen. Kod sen ni sesuai lah kalau siapa yang gelap-gelap sikit. Apa semua tak ada lah susah kita nak blend dekat mata kan. Okay, assalamualaikum Bella. Kau salam. Hai. Okay, share hangpa. Siapa yang masih tengok, say hi. Bella tengok. Aku salam Kak G. Hai. Okay, lepas tu kita bubuh. Adik, pimen kat sana adik. Mama tak boleh ni. Okay, kita buat betul. Ah, tarik dia biar bertembung tengah belakang tu. Ah, bukan kata Ukasha ni. Sekali Nelly dia kita taram. Oh, bos tu. Hampa mana yang nak cari duit sama-sama dengan Bella. Jom lah, jual perfume Bella. Ah, tak mahal pun. Ah, serendah RM282 saja. First time tengoklah Bella. Hai Kak Long. Hai, lama tak tengoklah Bella. Tak dapat noti tu lah. Bella pun tak tahulah. Kadang tu Bella rasa down tau. Kadang tu Bella rasa macam... ni lah juga kan, awak lah apalah salah kan. Tak tahulah sebab kita ni jenis tak pandai. Bella memang tak pandai nak pergi duk ejah-ejah kat Facebook. Orang kata nak buat ke mana ke. Bella tak apa nak pandai. Jadi tak apa nak reti. Tak tahu buat ke mana. Tak tahu apa kadang tu kan bila hampa share tu dia tolong lah juga. Sebab masuk dekat orang kan. Hak mana yang tak dapat. Oh cantik. Okay, foundation hari ni Bella nak pakai daripada One Minute Miracle. Haa, One Minute Miracle foundation. Haa, Bella pakai lama dah One Minute Miracle ni. Okay, Bella pakai memang lama dah. Aku rasa berapa celepor aku tak tahu dah. Menatang nak cabut dah, menatang ni. Berapa celepor pun tak tahu dah. Banyak mana dah. Okay. One Minute Miracle ni, foundation dia memang full cover. Dia boleh tutup segala makneka atas muka. Dia boleh bagi muka kita tu nampak, ish, nampak macam tak ada apa lah. Okay, tengok nampak Bella, tengok lah. Okay, Bella saja tunjuk dulu sebab bagi hangpa tengok betul-betul. Ha, nampak? Macam nampak? Ayuk gitu. Ha, okay, kita ada macam ceparut kan? Bella nak tunjukkan hangpa macam mana kita nak cover dia. Nak bagi lawa, sat. Bella nak lap ni, sat. Potong habis. Okay, macam mana kita nak cover bagi lawa, bagi nampak macam Ukasha lalu. Ha, so Bella tunjukkan hangpa. Okay, Bella pakai berminit mereka nak habis dah. Ha? Okay, Bella akan titik dengan sakar kelopak bunga. Okay, kenapa Bella titik sakar pop bunga? Kita punya foundation akan lebih lincin, senang nak blend. Muka kita akan nampak lebih glowing. Hampa try tengok. Sehari tak pakai sakar, sehari lagi hampa pakai. Okay, letak sakar pop bunga dalam foundation. Tak kira foundation apa, walaupun bukan One Minute Miracle, nak letak sakar pop bunga, boleh letak. Dia akan bagi kita punya makeup tu lagi lincin, lagi glowing ni Bella tekan nak bubuh dekat dia nah. Ha, harga dia cuma RM38 saja foundation One Minute Miracle. Kita campur dengan sakar kelopak bunga. Sakar kelopak bunga harga dia RM29.9 kupang. Ha, dekat dalam dia ada avocado oil. Okay, sakar kelopak bunga tu. Oi, kulit Bella cerah sikit dah. Dulu pakai kod 10 nampak sama color je dengan kulit kalau letak. Lah ni kalau letak kod 10 lari kan. Siapa perasan? Dulu Bella ni kalau pakai kod 10 ni sebiji-biji kalau kulit Bella. Law ni kena campur dengan kod klasik sikit. Nampak tak beza? Okay, Bella letak sakar kelopak bunga. Campur dengan Bella punya foundation iaitu One Minute Miracle. Okay, nampak? Okay, One Minute Miracle. Setiap kali nak letak foundation kena... ya, pemix lah dengan sakar kelopak bunga. Hang percaya lah cakap Bella. Lagi glowing, lagi cantik. Ha, ambil je. Kalau hang nak letak tu atas kulit pun tak ada masalah pun. Ha, tak ada masalah. Hang pemix saja. Mix dengan foundation hampa. Tapi kalau lagi elok tu hampa letak dalam foundation lagi dia cantik. Okay, mix dengan foundation hampa. Okay, dia akan jadi lebih glowing. Okay, letak je foundation. Ish, aku rimas lah atas palau ni. Okay,
letak foundation. Ah, daripada 1 minute miracle. Okey. Dia ada 3 warna. Okey, Bella nak campur sikit dengan kod yang cerah sikit, iaitu kod klasik. Ni kod klasik lah. Kod klasik. Okey, Bella dah letak sako kupak bunga dalam dia. Bella dah pakai sikit tak sat ni. Okey, Bella mix sikit. Ah, sebab kulit Bella cerah sikit dah daripada sebelum ni. Sebelum ni kena pakai kod 10 je. Sebab Bella gelap. Okey, kita mix sikit dengan kod klasik. Okey. Siapa nak beli sako kupak bunga 29.9 kupang saja. Sako kupak bunga ni bukan kata buruh kat muka je. Buruh kat kepala pun boleh. Siapa yang masalah rambut gugur, dia lawan cahaya lah. Rambut gugur boleh pakai dia. Ya Allah, dia lawan cahaya. Apa boleh pakai? Ah, nah buruh kat kepala. Okey, dengan sako kelopak bunga. Sako kelopak bunga, ya Allah, dia memang glowing kan kita punya skin. Siapa yang duk pakai makeup lama ni tak nampak glowing tu, duk jadi tak lincin macam orang tu, tak mau nak glowing pun apa letak tengok. Foundation ni ada 3 kod hampa. Bella pakai kod yang paling gelap dengan kod tengah-tengah. Ha, kod gelap tadi Bella pakai masa mula, lepas tu Bella campur sikit dengan kod hat tengah-tengah. Ha, tu. Okey. Dia glowing tu lah. Okey, Bella campur sikit dengan kod yang cerah lah sebab kulit Bella tak boleh pakai kod 10 sangat dah. Dia jadi cenok lah. Okey. Jadi gelap sikit. Dulu kena pakai kod 10 je. Ha, cantik lens Bella. Terima kasih banyak hampa. Lens Bella kod natural. Natural je. Bella pakai harian ni kalau ikut tu kod natural, kod seksi. Ha, macam tu lah. Tapi banyak tu kod natural lah. Kod seksi kalau Bella nak pergi nampak macam garang sikit. Ha. Okay, tudung jangan duk kisah lah. Bek pilah. Bella kan tak pakai pun tudung ni saya keluar. Ni beda makeup kan. Okay, kita lalu tengah ni. Oh, belagu habis kening-kening. Okay, sat. Hai hampa. Assalamualaikum. Hai. Sihat ke? Okay, so kita blend. Cun yang kening tu, terima kasih. Ah, hai cantik, glowing ha. Pakai sako pop bunga, letaklah foundation. Ah, seterusnya Bella akan pakai concealer. Lawa weh. Okay, concealer Anas, kod fan lah, bawah mata. Sebut nama saya, hai Aina. Okay, so kita buh ni. Okay, concealer, kod fair. Okay. Kena lawa, tak boleh buat bincang. Ha? Dia kalau buat bincang juga masuk mahkamah. Saka aku buat bunga 29.9 kupang je. Haa, concealer Anas. Tarik sis. Semongko. Okay, so kita buat ni. Kak Bella pakai lens barang apa perlu ada cemilan dengan lens Bella? Kena ada ayat lens lah. Okay, tak tahu hidung sikit sajalah, sikit-sikit kan. Hai Zara. Di mana kini kau berada? Kenik Ukasha coklat tu lah. Bella tak ada warna coklat apa. Tak ada warna coklat. Kami ada warna macam ni je. Dia tak ada warna macam Ukasha. Macam Ukasha tu dia letak warna coklat lembut tu. Bella tak boleh. Tak ada. Ha, jerawat tak ada dah kan? Ha. Kotak lembela ni warna coklat. Ha. Okey, Ukasha kan pipi dia merah-merah kan? Kita pun kena buat macam Ukasha juga. Okey, Bella akan pakai kod Orchid daripada Anas Cosmetic. Yang ni Anas Classic Edition. Okey. Tak je atas pipi. Ha. Ukasha Zendro kan dia suka pink-pink-pink kan? Okey, tetap. Tak macam Ukasha Zendro, macam Liza Hani. Ha. Jadi saya sendiri jadi dia ni mampu. Okey, kita dek dia. Ah, apa? Nampak merah-merah kan? Macam nak hilangkan mekap, nak hilangkan minyak. Ah, macam mana dah pakai mekap nak hilangkan minyak? Minyak apa yang? Minyak atas muka. Stress online class tengok backup Bella. Cover bawah mata gelap pakai corrector. Dah siap Bella. Yo, siap sikit dah dini. Oh lawa, merah-merah. Okay, so Bella akan pakai loose powder untuk lock Bella punya makeup daripada Mili. Okay, RM40 je. Daripada Mili lah RM40 sahaja harga dia. Loose powder memang best gila. Line saya sekat-sekat. Oh ya ka. Line Bella kan line hampa-hampa. Okay ka? Okay ka hampa? Hidung sekali merah ya. Kasha hidung merah dia. Kami pun nak buat juga lah kan. Okay, kita buh.
Tempat senyum. Ah, tepi-tepi yang kekoh-kekoh tu kena boh. Ah, sat lagi kan bila kita duk kenyah-kenyah-kenyah dia jadi line. Tak lawa. Ah. Nampak? Ah, boh tu. Okey. Harga dia RM40 saja hampa selalu duk jadi apa jadi kelang-kelang bawah mata tu kan nampak cepagak rumah tu. Ha apa pakailah. Ha kadang kan depa duk kata ha ni mekap apa ni jadi kelang-kelang-kelang-kelang tu. Ha kita pakai dia. Ha. Ya tadi teknik belasah tanam betul saya pandai hampa. Okey siap dah yang tu Bella akan pakai compact powder. Okey compact powder daripada NRC. Ha syok gila compact powder dia Ustaz. Bella pakai kod medium beige nah. Okay, medium base daripada NRC. Haa. Hampa letak je. Ya Allah, dia gebu lah kulit. Bella tak makan pok ke? Hampa makan dah. Bella nak makan pok atas lagi ni. Bella tak makan pok ke? Lagi tengok lah makan lagi ni. Hampa makan lontong sedap noh. Bella lama takkan lontong lah. Makan kat KL dulu ni. Kedai lontong patah hamil duk pi tu. Okay, so Bella letak. Kak Dini fed up buat garis bawah mata tu. Okay, kalau kita kulit jenis memang dah ada garis tu susah sikit lah hampa nak. Masa muda ni lain sikit. Kak Dini, bila kita dah berusia ni, dia kena treat mata pula lah. Kena pakai ni. Pakai eye cream. Bukan Kak Dini lah, berusia orang lain lah orang-orang. Kenapa tak? Ui, gebu eh. Bedok dia memang gebu nak mampu eh. Tak lah, okay je. Okay, ha. Okay dah, okay. Thank you hampa. Tunggu Bella. Terima kasih sangat-sangat tengok Bella. Bella hargai tak tahu nak habak. Okay, nampak gebu kan? I'm too hard. Okay, so Siti buat. Siti buat apa dah? Bella buat hidung. Perasaan kehilangan. Oh, biarlah aku. Okay, so kita buat di sini. Kami pun nak saya datang tepi. Kami pin lah. Tanya itu. Anak ibu. Anak ibu Afia. Oh tu nama dia Afia. Hai Afia. Okey bos ni. Siti lupa diri. Ha Siti ni makan makan semut banyak. Okey kita buat hidung kita. Okey straight. Hidung Datuk Siti, hidung Datuk Siti pula. Hidung Ukasha. Ha straight. Mandak. Ha. Ejen untuk apa tu sayang? Okey so Bella shading hidung. Aku sayangi, aku turut kata, kau yang terluka. Seandainya, aku yang pergi dulu, mati. Oh. Okay, so Bella akan shading pipi sikit. Ya, Eda Johor boleh dapatkan dengan Oman Squad daripada Rosman Muhammad Nor, perfume Bella. Okay, kita nak shading pipi. Ukasha kan pipi dia macam cengkung kan? Ukasha kan pipi dia macam zaz. Haa, ah, macam Siti kan Siti? Okay. Comel, terima kasih. Mantap, terima kasih. Okay, so kita buat. Hai, hampa. Cantik lagi Bella, terima kasih. Hai, Kak Dini. Dah cantik Bella, terima kasih hampa. Seandainya ku yang pergi dulu. Ish awak lah dia lawan cahaya hampa Bella tension ni. Tak tahulah Bella tension ni. Dia lawan cahaya. Okay dagu sikit. Ah, kita shading bagi dia kecil ha. Lawan Ukasha tu. Hadir dan share. Terima kasih, hampa. Terima kasih, share lah, Bella. Hampa share lah. Terima kasih. Okay. Dia kecil sikit. Okay, so siap dah yang tu kita nak pakai highlight. Shading apa ni, Bella? Shading Bella pakai Fenty tadi, Kak. Okay, highlight daripada Rick Skin. Okay, so Bella akan pakai blusher daripada Mili. Hari ni Bella nak pakai kod, apa dia ni? Kod 02. Warna pink. Ah, sebab Bella tengok pipi Ukasha Tendo kalau pink-pink. So, kita pakai Mili ni RM35 je. Comel gila. Nampak comel. Comel kan blusher dia. Okay, kod 02 kalau pink-pink. Ah, pink lembut je hampa. Cantik kalau dia. Ah, nah. Daripada Mili.
Kak dia, dia lembut je. Dia slow-slow je. Oh, lawan. Oh, tudung lawan cahaya. Ibu Bella ni, Allah Tuhan ku. Okay, so Bella ambil colour pink ni. Nampak tak? Dia lembut je. Dia tak ada lah kita pakai tu terus macam punguk kata colour pink terkejut lagu tu kan. Takut jadi badut Medi pula. So, kita pakai lembut-lembut je awak. Lepas tu dia ada highlight seksi anak 02 ni. Dia nampak ada highlight gold-gold sikit. Nampak ada gold-gold. Nampak dia ada gold sikit. Dia ada malik-malik gold. Lawa weh. Dia ada shimmer-shimmer gold. Sebab pipi Bella nampak ada shimmer-shimmer awak. Cantik 02 nak ni. Kasha Sentro lah. Krim apa letak dekat ujung hidung? Highlight. Highlight daripada Red Skin kakak. Highlight Red Skin. Okay lah ya. Cantik. Okay, highlight lah highlight pada. Blusher daripada Mili. Yang ni Line Friends X Mili. Kod 02. Okay. Dia gitu. Gedik lah. Dia lompat ni. Kalau dia make up dia gedik tu lah. Okay. Dah letak dah blusher yang jenis ada highlight dia tak payah letak dah. Dekat highlight dekat sedek letak dah lawa dah. Okay, Bella first. Bella akan ambil palette Anas ni. Kita ambil colour coklat. Kaya usah pergi order semua colour blusher. Kan? Lawa blusher dah. Okay, Bella blend colour coklat dulu. Okay, Bella tengok eyeshadow dia macam nak coklat. Lepas tu ada shimmer-shimmer. Soft je lembut nampak Bella dengan pink. Oh ya kau, Bella jarang nak pakai colour pink-pink ni. Dia lawa pula dah. Okay. Blusher Mili berapa? 35 je hampa. Tekan link kat bawah. Segak Bella cantik. Terima kasih hampa. Terima kasih. Tapi Bella lah lah kereta lah. Kita tunjuk makeup. Makeup dia selepas lepas ada beberapa jam kan. Beberapa jam kita tengok dia lawa lagi tak tiba. Okay. Cantiknya blusher kan. Blusher daripada Mili hampa RM35. Masuk balik tak sekat-sekat dah. Tu lah takpelah hampa buat macam mana lah. Kena buat page lain kau. Kalau kata notification masalah kan. Hampa rasa nak buat apa. Tapi bukan Bella nak kata lah. Bukan Bella saja. Ramai. Hai Kak Syah. Ramai momo jadi kutu. Yang mana duk buat lah makeup kan. Lailah macam mau Bella. Memang Lailah hak tu orang. Hak tu dia memang dah ni dah. Hampa macam Bella-Bella lah. Hak biasa-biasa ni kan. Orang kata apa. Lai memang masalah. Facebook. Dia. Lah tu masalah lain pada. Dia tak mau nak ni. Tak mau nak reach tau tak. Macam tu lah. Tapi kita usaha. Jangan putih hasa tu. InsyaAllah. Bella ni duk psycho dia sendiri. Macam hanya putih hasa yang macam tu kan. Jadi kita macam tak ada lah kita ni sangat. Lepas tu Bella suka komen, baca komen hampa lah. Macam hampa duk tulis kata. Tak apa Bella kami selalu ni Bella. Macam tu kan. Support Bella tu rasa seronok lah sikit. Okay bos sini. Kau dekat Bella nak je Bella makeup kami. Tu ke? Apa duk mana? Dia awal saya tengoklah Bella tak ada sekat. Oh ya kau. Bibik Bella sebijik tu Siti. Tak Siti bibik macam ni lah. Bella pun tak perasan. Okay. Kod Asiago ni. Macam tu. Cantik. Okay, pelik Okaya Bella letak. Okay, dia letak ada shimmer-shimmer. Cantik dah walaupun takkan lipstick. Lipstick Ukasha nampak macam nak pish-pish no. Tak tahulah Bella ada tak warna tu. Aduh. Kita kena campur-campur kot rasanya. Nak bagi nampak macam warna dia tu. Tak tahulah. Tak edit Ukasha dia jadi benda talent. Dia tinggal. Sekejap dia nampak kerah kedekung. Hampa makan dah. No, Bella tak makan lagi. Hampa tak pergi cari makan sekejap ni. Kak nak bagi makan dah Bella ni. Tapi kita tak makan lagi. Mok-mok ni lagu tu lah. Mok tak dah makan. Okay, eyeliner macam biasa daripada two step eyeliner. Okay. Lepas tu Bella tengok Ukasha dia tak ada wing tau tak. Bella tengok. Jadi kita pun tak buat wing lah. Kita tarik je. Ni. Lawanya lembut je kan. Makeup macam ni kalau keluar jalan-jalan pun lawa je. Bella tengok dia macam ni je. Dia tak ada apa. Dia tak ada wing kan. Dia tarik macam tu. Ui lawa eyeliner ni. Eyeliner ni dia pekat hitam elok ampun eh. Two step eyeliner daripada Lova Cosmetic. Tapi mata Bella kalau tak buat wing pelik pun dah sabuk sikit lah. Ni kita panggil derhaka. Dia tu tak ada wing, kita buat wing. Sikit je tu ha, buat kontaknya. Robot taper nak tengok ha, lepas siapa? Anak nak tengok kartun lah. Nak jadi dah Ukasha ha. Ukasha pot tala ni. Takut jadi Akasha lagi. Okay, betul. Betul.
Itu dia. Tarik kontak sudah lah. Sebab mata Bella dia kalau tak ada wing sikit dia pelik je nak tak. Lebat sikit lah. Kita kan lipstick dia warna peach-peach tau. Hampa nak tengok tak warna macam mana. Saat kita nak tiru macam warna gua ni lah. Senang je tengok Bella pakai eyeliner. Terima kasih hampa. Eyeliner ni memang senang weh pakai tu stick eyeliner ni. Dia punya brush dia tu besar elok. Senang kita nak buh. Bukan besar apa dia tak lembek sangat. Kadang lembek pun susah juga. Okay. Nampak lipstick dia. Lipstick dia colour macam nak pink, nak orange sikit macam nak tak. Tengok. Ha, jadi kita tiru dia. Okay, dia nak pink, nak orange sikit. So, kita letak colour pink dulu bila rasa. Kita letak kot orchid dulu. Lepas tu kita letak orange-orange sikit. Boleh tak? Kita letak kot orchid dulu daripada Anas Cosmetic. Lepas tu kita letak orange-orange sikit. Okay, kita letak kot orchid dulu. Okay, daripada Anas Cosmetic. Ni kot orchid lah. 17.9 kupang je satu. Bella akan mix dengan kod cempaka. Nak habis rambut eh. Satu ni 17.9 kupang je lipstick dia. Lipstick memang tahan gila. Awak tengok Bella buat lah make up. Kalau alah makan. Tak keluar. Okay. Lepas tu Bella ambil kod cempaka. Macam kod Siti. Tak jadi. Ni dia Siti je lah. Ha tu warna-warna lipstick Akasha tu. Tu warna lipstick Akasha tu. Mak ni kotak ni kita pakai concealer tadi. Ah tu jadi apa? Jadi apa? Okay. Bila campur orchid dengan cempaka. Okay, 17.9 kupang je. Satu, lipstick dia. Ha, lipstick ni kita boleh campur hampa. Macam kita nak bagi nampak lagi cantik. Campur lah. Bella nak pakai mascara daripada 1 Minute Miracle. Mana 1 Minute Miracle Bella tau? Okay, 1 Minute Miracle. 1 Minute Miracle ni dia dapat free dengan pengepek tau hampa. Free pengepek. RM30 sahaja. Okay, mascara dia memang menyacok nak mampus lah. Dia tekuih bulu mata kita tu naik menyacok tu. Okay. Bila pakai mascara daripada 1 Minute Miracle. Nak habis duk jolok ni hampoi. Okay. Mascara 1 Minute Miracle. Nak pergi cacok bulu mata kita tu. Siapa dia duk basuh pun? Padahal dia nak punya kum. Nek No kata nak mai. Tak bangkit mai lagi kat aku ni. Ah, bulu mata basuh. Okay. Minta basuh padahal bulu mata. Siapa dah guna kot cepaga daripada Anas dua sekali. Haa. Memang best weh Anas Cosmetic. Alah, mascara Bella habis ni. Nak kena pergi buka baru. Tak apa Bella minta kat founder 1 Minute Miracle lah. Abang kat dia. Han bagi banyak-banyak okey tak? Nak beli. Banyak cerita ni. Haa! Sekarang belagu habis dah ni. Romance sungguh best. Thank you. Aduh, bosan tak jadi. Nak sama Cik Kasha je kau? Kasha punya make up kan? Ha. Cantik lah lipstick kali ni. Aku nak pakai lepas ni, nak pakai kali ni lah. Oh, lembut muka kalau make up macam ni lah. Okay, thank you hampa. I love you so much. Mohon-mohon jangan lupa dapatkan apa-apa yang Bella pakai ke apa ke. Ada nak tanya soalan-soalan apa ke, boleh PM ke apa benda ke. Okay, thank you so much. Malam ni Bella buat live lain lah. Bye.